Semua orang tahu pentingnya menyimpan duit. Yelah, zaman sekarang semua perlukan duit. Tak kisahlah kita ni tinggal dekat bandar ke ataupun kampung. Lagi-lagi kalau dalam keadaan terdesak, tiba-tiba berlaku emergency. Dekat Malaysia ni, ada banyak je saving account untuk anda pilih. Ada yang bagus, ada juga yang tak bagus. Yang tak bagus ni biasanya sebab dia sangat restriktif. Dia ada syarat-syarat tertentu untuk kita dapat high yield. So, video kali ni saya nak share dekat anda semua 5 jenis saving account Islami dan konvensional yang ada jaminan selamat dilindungi di bawah PIDM, senang nak keluarkan duit, interestnya pun tinggi dengan charge yang sangat rendah. Pertama, Rice Commodity Murabaha Saving Account. Ni bank digital yang sepenuhnya dikuasakan oleh Al Rajhi Bank. Maksud bank digital ni, semua proses perkhidmatan memang 100% dalam talian. Simpan dalam Rice boleh bagi kadar keuntungan 5% tahun kepada sebarang jumlah yang didepositkan ke dalam akaun simpanan IRAS anda tanpa syarat. Kedua, Alliance Safe Plus Account I dengan kadar keuntungan 2.55% setahun. Satu-satunya cara untuk dapatkan keuntungan yang tinggi macam ni, anda kenalah kekalkan baki akaun di atas RM500,000. Tapi, kalau rendah dari amount tu pun, kadar keuntungan tetap steady. Yang paling best, tak payah dah nak pening kepala sebab pengeluaran ATM tanpa had dan tak ada yuran tahunan untuk kad debit anda. Nak simpan sambil menyumbang. Boleh ke kita buat serentak? Ha, ni lah yang menariknya tentang Afin Islamic Barakah Charity Account I. Sebab dia bukannya boleh berikan keuntungan 2.2% tahun, tapi boleh juga ajak anda untuk sumbang sebahagian daripada simpanan kepada golongan yang memerlukan. Anda boleh tetapkan sendiri berapa banyak dari simpanan yang anda nak asingkan untuk tujuan amal. Setiap sumbangan yang dibuat setiap bulan pun takkan dikenakan sebarang transaksi charge. Nak join pun senang je. Masukkan deposit account sebanyak RM100 dan maintain baki account RM10 setiap masa. Bagi yang lebih berminat dengan account simpanan konvensional, anda boleh cuba UOB One Account yang menawarkan keuntungan sehingga 6% setahun. Dengan hanya buat 2 langkah mudah yang ditetapkan, anda boleh dapat lagi keuntungan bonus yang akan naikkan kadar asas daripada 0.10% setahun. Untuk orang muda yang tak nak cuba produk lama, anda boleh cuba GX Bank. GX Bank adalah bank digital pertama Malaysia yang baru je dilancarkan tahun lepas. Mereka menjanjikan anda untuk menikmati keuntungan harian sebanyak 3% setahun kalau menyimpan duit dalam akaun utama Pocket. Tapi bukan tu je, anda pun boleh dapat pulangan tunai 1% tanpa had bagi setiap pembelanjaan dalam dan luar talian kalau guna kad, dan sifar markup kalau yuran untuk transaksi asing. Yang paling penting, tak ada charge sebanyak RM1 kalau buat transaksi dekat lebih 10,000 ATM seluruh negara. Lepas tu, dapat pula 1.5 kali mata Grab Rewards bila shopping dekat Jaya Grocer. Jadi, antara kelima-lima saving account tadi, mana satu yang buat anda tertarik untuk menyimpan? Buka akaun simpanan ni bukan je boleh buatkan anda untuk bina simpanan masa depan, tapi boleh menambah baik kefahaman kewangan anda. Kalau anda ada sebarang soalan atau pandangan, kongsikan pada kami di ruangan komen di bawah dan jangan lupa follow Direct Lending untuk info pinjaman dan tips kewangan yang santai.